Tuan Ketua, memang dari dahulu lagi semenjak merdeka, kesejahteraan penduduk luar bandar menjadi keutamaan kita. Mana mungkin kita meminggirkan mereka. Liputan jalan luar bandar telah meningkat daripada 46,000 pada tahun 2009 kepada 51,000 kilometer. 98% kawasan luar bandar telah mendapat bekalan elektrik dan hampir 95% mendapat bekalan air. Kerajaan akan terus melaksanakan usaha pembangunan infrastruktur kawasan luar bandar seperti berikut. Pertama, RM1.4 bilion bagi membina serta menaik taraf jalan luar bandar sepanjang 700 km di seluruh negara. Selain itu, RM200 juta lagi disediakan bagi menaik taraf jalan di kawasan penempatan Felda. Kedua, RM878 juta untuk projek bekalan elektrik luar bandar yang membabitkan 10,000 buah rumah. RM568 juta bagi projek bekalan air luar bandar untuk 3,000 buah rumah. Ketiga, RM60 juta untuk program amenity sosial termasuk utamanya projek perparitan bagi mencegah berlakunya banjir. Tumpuan diberikan kepada negeri-negeri yang terlibat banjir seperti Kelantan, Kedah, Terengganu, Pahang, Sabah dan Sarawak. Keempat, sebagai pemangkin keusahawanan di kawasan luar bandar dan komuniti desa, RM70 juta untuk meneruskan program Rural Business Challenge dan program Desa Lestari. Serta kelima, RM67 juta diperuntukkan bagi projek kenderaan bas mara untuk pengendalian pengangkutan bas di laluan yang tidak ekonomik di luar bandar.